Hai, sebelum nonton, subscribe dulu. Cik Sambal. Hai, hai, assalamualaikum. Hari ni Cik Sambal nak masak apa ni? Ha, ini nama dia remis. Okey. Cik Sambal nak masak remis, masak pedas. Okey. Jom kita tengok bahan-bahan untuk masak remis ni. Okey, stay tuned. Okey, mula-mula kita panaskan dulu minyak sikit. Lepas tu masukkan bawang. Bawang besar yang dicincang kasar. Okey, bawang besar yang dicincang kasar. Okey, kita kacau dulu. Kacau dulu. Okey. Api kacau eh. Kacau dulu. Okey, bila dah daring macam ni, okey, kita masukkan sedikit air supaya dia lembut sikit. Sikit je banyak. Okey, kita kacau dulu. Okey, kemudian masukkan serbuk cili, satu sudu, lebih kurang lah, nak pedas mana. Cik Sambal tak guna cili kering eh, cik Sambal guna serbuk cili je. Okey, kacau dulu. Okey, kacau dulu. Okey, kemudian masukkan cili, sos cili satu sudu eh. Nak lebih pun tak apa, ikutlah masing-masing. Kita kacau. Ni sedap bau dia guys. Okey, kemudian masukkan sos tiram satu sudu juga eh, agak-agak eh. Kita sambal dengan tuang ni. Okey. Kemudian kacau. Oh, sedap bau dia guys. Lepas tu tambahkan sikit air. Sikit je. Supaya dia jangan kering sangat. Okey. Okey. Kemudian kita masukkan sedikit sos ikan. Sedikit tu dalam 2 sudu ke 3 sudu lah. Bau sos ikan ni memang agak kuat. Tapi bila dia masak sedap eh? Okey, kita kacau dulu. Okey, kemudian kita masukkan cili. Okey, cili yang kita dah potong. Potong macam tu je. Lebih kurang 7. Nak pedas dia tambah. Tak nak tak apa. Macam ni tu asing. Okey, kita kacau sekejap. Okey, kemudian kita masukkan remis kita tadi. Ya, ni remis kita tadi. Okey, kita kacau. Tapi perlahan ni guys. Perlahan-perlahan yang kuat-kuat. Okey, kita kacau rata dulu. Okey, bila dah air dia dah keluar macam ni eh. Okey, kalau nak kuah lagi boleh tambah lagi lah. Tapi Cik Sambal rasa ni dah okey kan. Lepas tu kita akan masukkan apa? Serbuk perasa sikit. Lepas tu kacau. Garam kena rasa dulu. Cik Sambal dah rasa tak payah bergaram dah ni. Sebab sos ikan tu dah masin eh. Okey, kita kacau dulu. Okey, bila dah masak macam ni, masukkan sedikit daun ketumbar. Okey. Daun ketumbar. Kita kacau. Nak tahu daun ketumbar, Google. Okey, kacau. Okey. Okey. Jumpa kat meja makan korang. Sedap ni. Okay.